Okey, nama saya Syarizal Aswan Syahudin daripada Itawa Perak. Saya rasa special tentang kampung saya ni sebab dia punya kawasan kampung lah, dia tak membangun. So, sesuai untuk menenangkan fikiran. Lepas tu, kita ada laut lagi kan. So, untuk cuti sedap lah. Dapat RM5,000 eh. So, saya nak beli kereta kat ayah saya. InsyaAllah. Bang, saya suka Malaysia.